Saya dilahirkan pada 19 pada 15 dan bulan 5 tahun 1956 di kampung Kepala Gajah, Simpang Pak Tasik, Pulau Pinang. Saya menjalani latihan rekrut di Pusat Latihan Darat di Tiram, Johor. Selepas mendapat latihan di Pulada, saya telah diserapkan ke Batalion ke-19 Askar Melayu Diraja di Sungai Tani sehingga tahun 1982. Awal 1992, saya bertukar ke Korisik. Ada beberapa pengalaman yang orang kata boleh menjadi kenangan saya. Yang pertama, saya berdepan dengan face to face dengan Pengarah Komunis, di mana saya pun tak sempat nak tembak dia, dia pun tak sempat tembak saya. Yang kedua, pengalaman bertemu, saya tak ingat dah di mana. Lepas tu yang ketiga, selepas balik daripada Sarawak, saya telah ditugaskan untuk membuat operasi di Sadau. So, di Sadau ni kami dapat tangkap seorang penganas komunis hidup-hidup. Satu lagi dekat 19 dulu, saya pernah ditembak, terkena tembakan di belakang lutut semasa operasi di Sungai Siku. Kami kejar penganas komunis ni tapi tak dapat. Semasa saya membawa 7 orang anggota PJK ni untuk mencari pudam, di mana satu letupan telah berlaku dan saya terkena jalan tak sama. Semasa kena tu, okey, masa saya kena tu, saya duduk atas bukit. Budak engineer ni cakap dengan saya, "Encik," dia kata, "mata encik berdarah." So, saya pegang mafla tu, saya letakkan sini, saya turun untuk ke base. Sampai di base, saya ingat saya pensan 15 minit tu. Jadi saya pensan, saya dengar doktor yang ikut tu cakap, "Okey, kita kena hantar," masa tu pangkat saya sarjan, "kita kena hantar sarjan mak ni balik ke keluar." So, saya cakap dengan dia, saya angkat tangan macam ni, saya kata, "Tuan, jangan hantar saya." Saya atas dengan satu pelatun daripada 25 Melayu, satu section SB, satu section PPH. So, bila saya kena macam tu, dia orang nak hantar. Bila saya duk baca sekarang ni, kalau saya dihantar keluar, saya tak dapat maklumat. Selama 3 bulan ikut di bandit ni, saya tak dapat maklumat apa. So, saya ni, jadi bila saya kena dekat sini, dia tak banyak, dia cuma kena sprinter dia ni. Doktor tu cakap, "Okey, kita cuba tengok baikkan rawat dia." Jadi dia tak jahit. Dia cuma sekarang ni dia panggil butterfly apa, saya pun tak ingat dah. Lepas tu dia biarkan saya lebih kurang 3 hari. Bila saya keluar tu memang dah baik sembuh, tapi dia punya apa kesan tu, parut dia tu masih ada. Tapi alhamdulillah ni cuma sikit, yang tak silap saya nampak sikit yang hitam. Masa di Sarawak, saya duduk dalam pelatu USIS, iaitu pada hari raya pertama, saya dan grup-grup saya telah ditugaskan untuk membuat operasi. Dan saya bersama 4 orang lagi turun daripada heli. So, kami duduk dekat MP. Terus besok pagi kami telah turun untuk mencari water point. Semasa cari water point tu, kami telah mendapat ni mengatakan bahawa kawasan tu ada PDK lah. So, kawan saya ni telah buat dia buat tinjauan, memang sah kerana dia nampak asap di pokok tu. Lepas tu dia balik dekat saya. Masa tu saya incah lah, walaupun private, kami sama lima private incah. Saya bagi arahan untuk menyerang apa musuh ni. Jadi saya bagi arahan tu dalam serangan tu mengikut mata angin, utara, selatan, timur, barat. So, saya duduk di belah timur, yang kawan saya ni duduk di belah barat, utara dan selatan. So, saya beritahu dia orang 15 minit. Saya bagi masa 15 minit. Okey, cukup 15 minit. Kalau
musuh tu nampak dulu dia tembak, okey baru tembak. Tapi kalau musuh tak nampak, okey 15 minit baru tembak. So cukup 15 minit saya tengok, saya dengar dia pulang utara tembak. So, dalam tembak-tembak tu tiba-tiba saya rasa ada orang lalu depan saya, tapi saya tak perasan kerana masa tu kami pakai civilian, pakai awam. Jadi member saya kata, "Mat, kau biar apa lagi tu?" So saya tembak musuh tu dengan satu magazine penuh habis. Lepas tu baru kami buat search. Tapi bila buat search ni, seolah seorang daripada bandit tu telah dapat melarikan diri. Jadi kawan saya ni kata, "Okey," dia kata, "bagi tempoh kat aku lebih kurang tengah jam. Kalau aku tak balik, apa pergi ambil mayat aku." So dalam masa lebih kurang 20 minit, kawan saya ni balik dan dia baling kepala tu dekat depan saya. Dan malam tu kami tidur dengan mayat bandit. Tak belum Harry sampai besok pagi.